出しちゃうね。Anak Sunda lah Natasha kopi ni. Ada dah long cheek. Sini lah bos. I'm there. Kelatak lah. Babi dah boleh keluar-keluar masuk sangat tu pula. Babi kena tu. Dah tak boleh lah. Dah tak boleh eh. QA boleh. Boleh bodoh. Ha? GM dulu mana buat kerja. Dia sekarang benda bug. Lepas tu benda bug-bug gitulah sama juga. Dia buat ni sama juga. Buat kerja, Caca buat kerja, cari babak gitu. Buat apa, babi ni pelik lah. Dengan kau punya silencer bodoh tu. Eh, mana ayah? Dekat for, dekat B. Dekat B. Ikut 40. Ikut lap bawah kau, bawah kau, bawah kau. Belum jauh lagi, jauh lagi. Pengau dia pengau. Kena tu. Nicole. Mission accomplished. Planted. We got this. You know what? They responded. Mission accomplished. Mission failed. Thank you.
Headshot. Dubi. Haji saya ni kul. Kedelek. A bomb has been planted. Satu lagi otak atas satu bawah. Hopi dia tu yellow. Mission accomplished. Oh lah ni 69 your sister. Lock and load. Hello. Kettle. Tengok kanan mana. Mission accomplished. Babi ya doa ni yang melingkup aku apa? Kau eh. Dua kali. Hello? A bomb has been planted. Spawn dia. Mission accomplished. Headshot. Double kill. Fire in the hole.
god. Boss. A bomb has been planted. Mission accomplished. Ya, pusing babi. Kau apa tadi? Bini ke? Ya. Tak pusing saya main. Ni ada tadi. Ada tiga-tiga kat dia tadi. Juga aku bersniper dia nampak eh? Tak. Babi, ni 5-5 ni pakai sniper babi. Gimak ni ni kau mata dia respect aku maruah eh. Baik. Alah babi. Double kill. Babi. Ultra kill. Headshot. Mission accomplished. Sama dengan kau. Airi ada, airi ada. Kau ada sniper apa ni? Ya, aku tengok pakai apa. Oh, spectre kanan aku. Mana dia pakai shotgun kan? Mission failed. Tadi spectre. Apa tu dia pakai spectre? Kan, tu lah dia. Airi. Apa? Bila aku cakap tu jawab, babi. Nah. Anak aku lepas. Launcher. Bongo.
Tipu saya Big Boss. Apa benda bodoh? Aku tahu mati dulu kan? Mission accomplished. Double kill.